Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala asy-syaikhu asy-syarihu Muhammad asy-Syirbini al-Khatib rahimahullahu ta'ala war-Rahmanir Rahim. Itu kalau hikayah sebab dia cerita tentang Bismillahirrahmanirrahim. Tahu kalau kita ambil dia sebagai ayat yang baru, war-Rahmanir Rahim. Sifatani mushabbahatani buniyata lil mubalaghati min masdari rahima. War-Rahmanu ablagu min ar-Rahim. War-Rahmanu ablagu min ar-Rahim. Ar-Rahmanu ablagu min ar-Rahim. لأن زيادة المبني تدل على زيادة المعنى كما في قطع بالتخفيف وقطع بالتشديد وقدم الله عليهما لأنه اسم ذات وهما اسم صفة وقدم الرحمن على الرحيم لأنه خاص إذ لا يقال لغير الله بخلاف الرحيم والخاص مقدم على العام. Jadi kata syarih ketika maknanya mensyarahkan Bismillahirrahmanirrahim daripada Syekh Abi Syuja' kata dia, dan Ar-Rahman Ar-Rahim, kedua-duanya itu adalah merupakan sifat, sifatani, dua sifat. Sifat apa? Sifat musyabbah. Sifat as-sifatu al-musyabbah, yakni al-musyabbah bismil fa'il, yakni fi amalihi. Apa nama ni, dia adalah merupakan dari segi apa nama ni dikenali dia sifat musyabbah, sifat al-musyabbah. Jadi sifat musyabbah ni macam mana dia? Itu yang dibina daripada fi'il lazim untuk menunjukkan makna mubalaghah. Tapi rahimah ini digunakan apa nama ni biasanya untuk fi'il muta'addi. Tapi di sinilah ada beberapa pengecualian, ini termasuklah rahimah di sini. Setengah ulama menyatakan bahawa rahimah di sini diturunkan dengan makna fi'il lazim, bukan dengan makna fi'il muta'addi. Setengahnya menukarkan apa nama ni barisnya daripada rahimah ditukarkan jadi rahuma dahulu supaya babnya sama dengan karuma, barulah jadi fi'il lazim. Tak apalah, yang lebih mudahnya ialah rahimah di sini dia ada pengecualian yang lain. Biasanya fi'il lazim lah untuk jadi as-sifah al-musyabbah. Jadi dia merupakan as-sifah al-musyabbah buniyata lil mubalaghah. Yang dibina barisnya itu, dibina wazannya itu di atas makna mubalaghah. Makna melampau. Melampau itu maknanya berlebih-lebih lah. Berlebih-lebih.
min masdari rahima, daripada masdar rahima. Jadi rahima rahmah. Masdar rahmah ya. Rahima, daripada rahima ataupun daripada rahuma, di atas kata setengah ya, ahli surah. Kerana nak diturunkan dia supaya jadi sifat musyabbah. Baik. Jadi Rahman war-Rahmanu ablaghu min ar-Rahim. Dan sifat Rahman itu, yang nama Ar-Rahman, sifat Ar-Rahman itu ablaghu, lebih tinggi makna balaghah ataupun lebih luas maksudnya. Ablaghu lebih luas, lebih tinggi mubalaghah. Lebih tinggi balaghahnya, maknanya lebih luas maknanya. Itu maknanya. Dari segi perkataan itu menunjukkan makna yang lebih. Minar rahim, daripada sifat ar-rahim. Macam mana? Lianna ziyadatal mabni tadullu ala ziyadatil makna. Kerana pertambahan binaan perkataan itu, yakni pertambahan huruf lah, tambahan huruf kepada asal sesuatu perkataan itu, maknanya kalau kita bahasa Melayu ada imbuhan lah. Bahasa Arabnya ada imbuhannya bila ditambah huruf. Tambah huruf tadullu ala ziyadatil makna. Ziyadatil mabni tadullu ala ziyadatil makna. Bertambahnya binaan huruf itu menunjukkan kepada bertambahnya makna pada perkataan, pada sesuatu perkataan itu. Ada surah ni. Ziyadatul bina' tadullu ala ziyadatil makna. Kadang-kadang disebut begitu. Disebut di sini ziyadatul mabni, di sini li'anna jadi ziyadatalah. Li'anna ziyadatal mabni tadullu ala ziyadatil makna. Macam mana? Kama fi, contohnya kama sebagaimana, ma seumpama, kama kalladhi fi qata'a, fi'il madhi qata'a maknanya kerat. Bitakhfif, bitakhfif maknanya dengan tidak ada apa nama ni, syaddah lah. Kita tak baca ada sabdu, tak ada. Tak baca sabdu, tak baca syaddah. Fi qata'a, qata'a itu saja, bitakhfif. Wa qatta'a bitasydid. Jadi kalau qata'a mana potong? Qatta'a bitasydid dengan ada sabdu, dengan ada syaddah. Apa bezanya? Qata'a maknanya potong. Qatta'a juga maknanya potong. Tawazan fa'ala, itu fa'ala saja 3 huruf, qatta'a jadi 4 huruf. Bila bertambah begitu, makna qatta'a itu adalah lebih kuat daripada makna qata'a. Maknanya apa dia? Perbuatan potong lebih banyak. Maknanya dia memotong lebih banyak. Ataupun dia memotong, perbuatan memotong itu banyak kali. Qata'a potong sekali. Qata'a potong banyak kali. Ataupun benda yang kena potong itu banyak kena potong. Itu potong sedikit. Itulah makna ada lebih pada perkataan qatta'a. Jadi di sini nak kata Ar-Rahman itu lebih banyak hurufnya daripada Ar-Rahim. Rahman. Jadi apa tambah huruf? Belakangnya alif dan nun. Tambah dua. Dari segi resam Osmani ni memanglah kita tak nampak alif nun. Tapi dibaca memang panjang. Ar-Rahman. Dibaca panjang. Ada alif di situ. Maknanya alif nun itu yang tulisan imla'i lah. Ar-Rahman, Rahman dengan Rahim. Asal daripada Rahimah. Jadi Rahman, tawazan fa'lan. Yang untuk tawazan fa'il. Jadi sifat musyabbah tawazan fa'il sedikit saja. Jadi Rahman dengan Rahim. Jadi Rahman tambah 2 pada Rahimah. Rahimah 3 huruf, tambah alif dan nun. Itu makna ziyadatul bina. Berbanding dengan Rahim, tambah apa? Tambah ya satu saja. Daripada perkataan Rahimah itu ditambah ya satu saja. Jadi Rahim. Jadi Rahman semua sekali jadi 5 huruf. Rahim semua sekali jadi 4 huruf. Jadi itulah makna dia. Dia kata ziyadatul mabni tadullu ala ziyadatil makna. Bertambahnya binaan huruf
itu menunjukkan makna yang lebih pada perkataan yang lebih huruf. Ini adalah beberapa kaedah, tidaklah umum seperti itu. Adalah beberapa kaedah yang disebutkan oleh ulama-ulama sorof. Ada juga kadang-kadang tambah huruf tapi makna sama dan seumpamanya. Itu ada juga. Nah, itu dari segi apa ni pertambahan huruf apa namanya fa'il lazim dengan fa'il mazid lah. Fa'il mazid. Tapi di sini ialah dari segi apa ni? Dari segi isim ni, isim Rahman dengan Rahim. Dua-duanya adalah merupakan sifat musyabbah. Dan masdarnya adalah daripada apa nama kedua-duanya diambil daripada rahimah, istiqaq daripada yang sama, daripada rahmah. Itu beberapa syarat, makna melengkapilah. Oleh kerana itu Rahman adalah lebih kuat maknanya daripada Rahim. Okay. Jadi macam mana dikatakan Rahman itu makna yang lebih? Jadi kalau kita tengok pada tafsir banyak sekali keterangan seperti itu. Jadi Ar-Rahman katakan Allahu yang memberi rahmatnya, yang rahmatnya itu Allah Ta'ala yang memberi rahmat yang macam mana? Bidaqaiq bin-ni'am bin-ni'am al-jazilah, dengan orang panggil orang panggil apa nama ni, nikmat yang besar-besar, besar-besar. Kemudian bagi yang Rahman Rahim pula, Allah Ta'ala yang memberi rahmat yang halus-halus, yang halus-halus. Yang besar-besar apa dia? Yang besar-besar yang nyata nampaknya, nyata nampaknya. Seperti harta, seperti anak, seperti banyak lagi lah, kereta dan seumpamanya. Itu maknanya yang besar-besar nyata nampak. Kemudian Rahim itu diberi juga rahmat tapi yang halus-halus. Jadi itu bentuknya seperti rasa tidak susah hati. Contohnya kalau orang berhutang, contohnya kan dia susah hati. Antaranya ialah memberi iman, beri iman, beri redha, beri qanaah. Yang itu adalah sifat Rahim. Itu maknanya Allah Ta'ala yang memberikan nikmat yang halus-halus. Daqaiq apa nama ni an-ni'am. Allah Ta'ala berikan nikmat yang halus-halus tadi. Allah Ta'ala berikan nikmat yang besar-besar. Ataupun Rahman itu maknanya Rahmanu ad-dunya wal akhirah. Allah Ta'ala yang Rahman di dunia dan juga di akhirat. Rahman di dunia dan akhirat. Rahmanud dunya wal akhirah. Kemudian wa rahimu al akhirah. Dan dia adalah Tuhan yang rahim di negeri akhirat saja. Jadi yang luasnya Rahman meliputi dunia dan akhirat. Rahim, Allah Ta'ala hanya mengasihani kepada orang yang mukmin saja. Itu juga Rahman kepada orang Islam dan juga kepada orang kafir. Adapun Rahim, Allah Ta'ala itu Rahim hanya kepada orang Islam saja. Gitu. Jadi itulah makna dia yang dikatakan makna Rahman itu lagi luas daripada makna Rahim. Jadi Rahman itu maknanya luas. Allah Ta'ala Rahman kepada yang Muslim dan juga yang kafir. Tapi dia Rahim hanya kepada orang mukmin. Ataupun Rahman itu dia Allah Ta'ala berikan nikmat yang besar-besar. Yang Rahim Allah Ta'ala berikan nikmat yang halus-halus. Ataupun Rahman itu Allah Ta'ala Rahman di dunia dan juga di akhirat. Tapi Allah Ta'ala Rahim di akhirat. Itu. Jadi itu beberapa tafsir kita akan tengok mengambil kira tentang ziyadatu al-mabni tadullu ala ziyadati al-ma'na seperti yang diterangkan oleh Syekh Asy-Syarih. Tetapi Allah Ta'ala ni dia Rahman dengan Rahim itu semua dia. Dialah Rahman, dialah Rahim.
Dialah yang beri nikmat yang besar-besar, dia juga yang beri nikmat yang halus-halus. Dialah yang mengasihi orang yang beriman di dunia dan di akhirat. Dia juga mengasihi dia juga yang memberi rahmat kepada orang kafir dan kepada orang Islam. Ya. Jadi semuanya ada pada Allah Ta'ala. Sifat rahmat Allah Ta'ala itu yang luas dan yang halus, ya, yang berterusan, ya, itu semua sekali adalah merupakan sifat pada Allah Ta'ala. Semua sekali. Jadi rahmat Allah Ta'ala semua sekali duduk dengan Allah Ta'ala. Yang besar, yang kecil, yang berpanjangan, yang berterusan. Ada juga yang menyatakan Rahman atas wazan fa'lan. Maknanya dia buat sekaligus. Biasanya datangkan rahmat yang besar-besar sekaligus. Ya. Kemudian Rahim tawazan fa'il, fa'ilun. Jadi itu menunjukkan makna berterusan. Makna berterusan. Jadi rahmat yang berterusan. Rahman itu nikmat yang sekaligus, ya, tapi besar. Rahim, dia berpanjangan. Itu ada juga yang mengikut wazan seperti itu, ya. Wazan fa'lan dan wazan fa'il. Baik. Itu makna kalau kata dia ziyadatul mabni tadullu ala ziyadatil makna. Jadi kita minta kepada Allah Ta'ala yang Rahman dan dia juga yang Rahim. Minta kepada dia dengan nikmat yang besar-besar, nikmat dengan yang kecil-kecil, halus pun minta dengan Allah Ta'ala. Minta diberi rahmat di dunia ini dan juga diberi rahmat di akhirat. Semuanya Allah Ta'ala semua sekali dialah yang mengumpulkan sifat Rahman dan sifat Rahim. Baiklah. Wa qaddima Allahu alaihima, dan didahulukan Allah. Dalam bismillah itu tak sebut bismillahirrahman dulu, tak sebut bismillahirrahmanirrahim kemudian Allah, tak sebut. Disebut Allah dulu, bismillah. Kerana alaihima, ke atas keduanya. Maksudnya sebut Allah Ta'ala dahulu daripada Rahman dan Rahim. Li'annahu ismu zatin. Kerana dia adalah merupakan nama bagi zat. Kita baca dululah. Jadi dia adalah nama pada zat. Dan Rahman dan Rahim itu sifat. Itu sifat. Jadi disebut nama zat dahulu. Kemudian zat itu dia diberikan sifat-sifat. Diberikan sifat-sifat. Okey. Wahuma isma sifatin, dan kedua-duanya itu, yakni Ar-Rahman dan Ar-Rahim itu adalah merupakan keduanya isim kepada sifat. Isma sifatin, ada alif di situ. Asalnya ismani sifatin. Ismani. Kerana ismani adalah mudhaf. Mudhaf. Asalnya dua nama. Ismani sifatin. Sifatin mudhafun ilaih. Tapi seperti yang kita tahu, kaedahnya ialah apabila mudhaf itu terdiri daripada musanna ataupun jamak muzakkar salim, maka dibuang huruf nun. Ketika jadi mudhaf, tak ada huruf nun. Jadi kita tak adalah huruf nun di sini. Ismani. Ismani sifatin. Salah lah baca begitu. Cuma kita nak terangkan di sini, dia bukan alif ini tersalah tulis ke apa, bukan. Dia menunjukkan musanna. Musanna. Asalnya ismani. Tapi bila jadi mudhaf, maka hilanglah huruf. Kerana huruf nun itu asalnya adalah ganti pada tanwin. Mudhaf tidak boleh ditanwinkan. Wahuma isma sifatin. Kedua-duanya itu adalah nama bagi sifat. Bagi sifat. Sedangkan Allah adalah nama bagi zat. Maka didahulukan nama zat lah. Nama Tuhan didahulu. Kemudian barulah disebut sifat-sifat. Itu sebab. وَقُدِّمَ الرَّحْمَنُ عَلَى الرَّحِيمِ لِأَنَّهُ خاص. Dan didahulukan sifat Rahman di atas sifat Rahim. Kerana dia adalah khas. Sifat Rahman, Ar-Rahman. Itu adalah khas. Nama kadang-kadang sifat tu kadang-kadang sampai satu tahap dia dijadikan nama. Ada juga kita bila sifat dah terkenal sangat, kuat sangat sifat itu sehingga orang lupa nama orang itu, disebut sifat itu sudah menjadi nama pada dia, maqul ila al-alamiyah as-sifah. Itu dan jadi dipindahkan makna kepada alamiyah, pada nama khas. Jadi sini Ar-Rahman adalah lebih kuat, adalah dia kata maknanya adalah khas daripada Rahim. Maknanya apa? Maknanya Rahman ini dia adalah merupakan sifat bagi Allah Ta'ala semata-mata.
tak boleh bagi pada sifat makhluk. Tak boleh. Ya, tak boleh sifat makhluk. Gitu. Maknanya luas sangat. Rahmat Allah Ta'ala orang tu tak mampu jadi Rahman. Tak boleh. Luas sangat. Dia boleh memberi rahmat yang besar, yang luas, ya, yang daripada dunia sampai akhirat. Tak ada orang boleh bagi seperti itu. Tak boleh. Oleh kerana itu tak boleh makhluk dinamakan dengan Rahman. Tak boleh. Ar-Rahman adalah sifat bagi Allah Ta'ala semata-mata. Jadi ada juga di kalangan sifat-sifat Allah Ta'ala yang dalam Asma'ul Husna itu yang boleh diberi nama kepada manusia. Boleh. Boleh. Ada juga yang tidak boleh. Jadi Rahman ini termasuk yang tidak boleh. Ya? Tidak boleh. Seperti Al-Mutakabbir. Ya? Mutakabbir. Al-Jabbar. Itu tak boleh bagi pada manusia. Ya? Itu boleh diberi hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Jadi Rahman termasuklah dalam kategori itu. Tetapi Rahim, makna yang kita kata Rahman, terjemah masyhurnya Tuhan yang Maha Pemurah. Kita kata pemurah. Makna pemurah itu diambil kira dari segi memberi dengan tidak mengharapkan apa-apa dan memberi kepada orang Islam dan juga kepada orang kafir. Jadi faham pemurah. Lagi Maha Penyayang. Ini penyayang kepada orang mukmin. Terjemahan itu pun dah mengambil kira pada tafsir. Pada tafsir. Jadi itu makna khas. Rahim dia boleh kepada makhluk. Boleh kepada makhluk. Dalam Quran menceritakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bil mu'minina raufur rahim. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dengan orang yang mukmin itu rauf sangat orang panggil pelembut. Kita kata pada manusia rauf maknanya yang yang lembut, yang mengambil kita kata yang bertimbang rasa lah pada manusia. Rauf ar-rahim. Raufur rahim. Di Nabi Muhammad itu diberi sifat rahim maknanya yang mengasihani. Itu yang penyayang, yang mengasihani. Jadi boleh sifat itu pada manusia dengan tak ada alif lam. Boleh. Boleh. Yang tak ada dihubungkan dengan abdun. Boleh. Tapi Rahman tidak. Jadi ada perbahasan oleh para ulama tentang Musailamatu al-Kadzdzab. Dia menamakan dirinya, pengikutnya menggelarkan dia Rahmanul Yamamah. Rahmanul Yamamah. Dia bawa ajaran sesat lah. Dia sampai kufur pada dia. Dia mengaku menjadi Nabi pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di hujung-hujung lah. Sehingga diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar. Dan kuatlah. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Jadi Musailamah ni ada tentera yang kuat. Dan dia berkahwin dengan orang yang mengaku menjadi Nabi juga. Oleh kerana kesesatan, nak tunjuk dia itu sesat sampai tak tersedar pengikutnya, memberikan nama dia dengan nama Tuhan Rahman yang tidak diberi kepada nama itu di dunia. Tak beri. Tapi dia bagi kepada Musailamatul Kadzdzab. Ini nak menunjukkan bahawa sesat mereka itu dengan tidak menyedarinya. Bahkan dari segi pemilihan istilah salah. Menggunakan istilah untuk Allah Ta'ala kepada makhluk. Jadi luaslah rahmat Allah Ta'ala yang Rahman itu tidak mampu. Jadi orang yang nama Abdul Rahman, maka janganlah kita panggil dia Rahman saja. Kerana ada larangan pada guna Rahman, tidak mampu. Nama itu tidak mampu memenuhi maksudnya. Tidak mampu maksudnya jadi Rahman. Kita panggil apa? Kita panggil Abdul Rahman. Tak pun panggil Man saja. Itu pun boleh juga, panggil Man saja. Panggil Rahman, ini bimbang. Jadi sebaik-baiknya kita tidak panggil orang itu yang nama Abdul Rahman itu panggil Rahman saja. Panggil Abdul Rahman kerana ada tegah pada panggil Rahman saja, tidak boleh panggil nama sifat itu kepada makhluk. Itu li'annahu khas. Itu makna khas. Khas kepada Allah Ta'ala saja, tidak boleh pada makhluk. Idh la yuqalu li ghairillah. Sekira-kiranya tidak dikatakan, maknanya tidak kita sebut Ar-Rahman itu li ghairillah,
kepada selain daripada Allah. Dalam Quran, qul ida'ullaha aw ida'ur rahman. Kamu berdoalah dengan menyebut nama Allah Ta'ala ataupun dengan nama Rahman, Ar-Rahman. Qul ida'ullaha aw ida'ur rahman. Jadi itu menunjukkan boleh panggil Rahman. Maknanya memang tak ada makna lain, maknanya ialah Allah Ta'ala. Bi khilafir rahimi, berbeza dengan Ar-Rahim seperti yang kita telah tadi. Wal khasu muqaddamun 'ala al-'am. Ini asas dia lah. Keadaan asasnya ialah khas itu pada hakikatnya ialah khas itu didahulukan daripada 'am. Kalau kita sebut yang saya hormati, kita sebut yang khas dah. Ya, amat berhormat Perdana Menteri. Kemudian barulah sebut esko-esko dan seumpama. Kalau ada tuanku ada yang apa nama ni, yang dihormati Duli Yang Maha Mulia contohnya, itu dulu sebut itu dulu. Kemudian barulah sebut menteri-menteri. Kalau ada pengetua di sekolah, maka yang dikasihi tuan pengetua, itu dahulu. Kemudian tolong kanan, itu makna yang khas dahulu. Kemudian yang akhir sekali tuan-tuan dan puan-puan, itu yang umum. Itu pun ada kaedah dalam balaghah. Jadi dia pilih yang mana? Dia pilih yang khas dahulu, iaitu yang special. Kita kata, maknanya dia saja, tak ada orang lain. Itulah halus pada Bismillahirrahmanirrahim, bentuk susunan. Yang kita katakan dia itu, susun itu sudah ada daripada zaman setiap Nabi-Nabi lagi, tapi tidak dalam bahasa Arab. Sebagaimana diturun pada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman pun tulis Bismillahirrahmanirrahim, tapi bukan dalam bahasa Arab lah. Bahasa dia bahasa Ibrani. Okey. Faedah. Faedah. Mana faedah? Apa nama ni, kita kata satu nota bernas lah kita. Satu catatan yang baik, satu catatan yang baik, atau catatan yang bernas. Jadi tak jumpa tempat lain lah, lebih kurang. Catatan ni catatan penting, tapi halus, yang halus, catatan yang halus. Faedah. Memanglah dia ada faedah, faedah ataupun pengamatan, pengamatan halus atau pengamatan yang bernas. Boleh kita katakan gitulah makna dia faedah di sini. Pengamatan yang bernas. Qala an-Nasafi fi tafsirihi. Kata Imam An-Nasafi di dalam tafsirnya, lebih dikenali sebagai tafsir An-Nasafi. Qila, dikatakan. Maknanya ni ada riwayat. Ada riwayat. Dari segi kuat itu, lafaznya menunjukkan tidak berkuat. Tapi itu adalah riwayat. Innal kutuba al-munazzalata minas sama'i ila dunya mi'atun wa arba'atun suhufu syithin sittuna suhufu Ibrahim 30 wa suhufu Musa qabla at-Taurati 10 wat-Tauratu waz-Zaburu wal-Injilu wal-Furqan wa ma'ani kullil kutubi majmu'atun fil Qur'ani wa ma'ani al-Qur'ani majmu'atun fil Fatihati wa ma'ani al-Fatihati majmu'atun fil Basmalati wa ma'ani al-Basmalati majmu'atun fi ba'iha wa ma'naha bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu zada ba'duhum ma'ani al-ba'i fi muqtatiha. Ma'ani al-ba' fi muqtatiha. Jadi kata Imam An-Nasafi di dalam tafsirnya,
Dikatakan kitab-kitab yang diturunkan daripada langit itu ke dunia itu mi'ah wa arba', iaitu 104 kitab. Jadi 4-nya kitab dan 100 lagi dalam bentuk suhuf. Umumnya dia adalah kitab. Kitab. Dan ada juga riwayat yang menyatakan 114. Jadi 104. Yang masyhurnya 104. Macam mana pembahagiannya itu, yang ini pun ada khilaf lah. Berdasar pada riwayat. Ini tak boleh ijtihad. Ijtihad ni masalah apa? Masalah akidah ni, masalah sejarah dia bukan yang dalam Quran itu maknanya tidak boleh diijtihad, ni bukan masalah ijtihad, tak boleh. Riwayat kata begini berdasar pada riwayat. Kekuatan riwayat lah perbahasan. Okay. Kait dengan akidah. Suhufu Syithin. Syith ni anak Nabi Adam alaihissalam. Dikatakan selepas daripada kejadian pembunuhan Habil oleh Qabil. Syith. Katanya kedudukan semua keturunan manusia ni balik pada Nabi Syith. Dia seolah-olah Adam as-Saghir, Nabi Adam yang kecil. Kerana keturunan Nabi Nuh itu adalah daripada keturunan Nabi Syith. Adapun keturunan Adam yang lain, maka inqaradu, kata para ulama ahli salasilah, sudah pun hilang, tak ada. Jadi ada semua sekali di dunia ni anak Adam semua sekali. Kalau kita pakai pandangan ni, boleh kita kata ini semua anak Syith semua sekali. Ataupun ini semua yang berada di atas bahtera Nabi Nuh alaihissalam. Jadi itu Adam as-Saghir, Nabi Syith. Jadi Syith alamun a'jami, adanya nama yang bukan apa nama ni, bukan Arab. Tapi dia masih lagi bukan mamnu' minas sarfi kerana dia 3 huruf saja, 3 huruf saja. Jadi mamnu' minas sarfi kerana dia itu nama khas al-alamiyah, al-mazid, al-alam al-mazid ala 3 ahruf, yang lebih pada 3 huruf. Nuh itu semua sekali bukan mamnu' minas sarfi, mutasarrif, semua sekali itu bukan mamnu' minas sarfi. Jadi ini apa nama ni bukan mamnu' minas sarfi, jadi dia jadi mudhafun ilaih, maka majrur bil kasr. Suhuf Nabi Syith 60. Wa suhufu Ibrahim mudhafun ilaih. Tapi dia mamnu' minas sarfi. Kalau Ibrahim nama ajam yang lebih daripada 3 huruf. Suhuf Nabi Ibrahim 30, ada 30. Berapa dah? 90. Wa suhufu Musa, dan suhuf Nabi Musa. Jadi ini majrur juga Musa, tapi majrur bil kasrah al-muqaddarah lah. Yamna'u zuhuruhu, yamna'u min zuhurihi at-ta'adzur. Di sini Musa. Jadi tak boleh apa nama ni, mana min zuhurihi at-ta'adzur, ta'adzur. So tak boleh, tak timbul dia punya baris dia, semua sekali di i'rab secara muqaddar. Qabla at-Taurah 10. Jadi berapa? Jadi 7, 60, 30 campur dengan 30 campur dengan 60, 90, campur 10, 100. Kemudian wat-Taurah waz-Zabur wal-Injil wal-Furqan. Kalau Furqan itu maknanya Quran. Cukuplah 104. Ada juga yang menyebutkan Nabi Idris pun ada. Nabi Idris. Tapi ada pembahagian yang lain. Ini semua berdasar pada riwayat. Ini bawa satu riwayat di sini. Pembahagian. Wa ma'ani kullil kutubi majmu'atun fil Quran. Dan makna semua kitab yang 103 itu, semua makna dia ada di dalam Al-Quranul Karim. Di Quran ni seolah-olah mengumpulkan semua sekali. Walaupun kita tak dapat semua 104 kitab, dapat satu kitab saja, tapi dalam satu kitab tu semua yang 103 ada dalam. Itu maknanya. Wa ma'anil Qur'ani majmu'atun fil Fatihah. Dan makna Quran keseluruhannya itu ringkasannya ada di dalam surah Al-Fatihah.
Itu boleh dirujuk di dalam kitab-kitab tafsir. Ada makna yang luas, ada cerita, ada semua sekali ya. Mula dengan Alhamdulillah, puji Allah Ta'ala, cerita tentang orang yang baik dia. Siratal ladzina an'amta alaihim, ya. Cerita orang jahat, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cerita ibadah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu adalah cerita tentang Fatihah. Dia mengandungi semua makna-makna yang besar di dalam Quran. Kita panggil dia Ummul Kitab. Ibu tempat dasar pada Alkitab, ini kitab Al-Quran. Wa ma'anil Fatihati majmu'atun fil basmalah. Dan keseluruhan makna Fatihah itu terkandung dalam Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Jadi semua sekali maknanya berdasar kepada rahmat Allah Ta'ala. Ya. Dengan rahmat Allah Ta'ala lah. Maka semua yang ada dalam Quran itu sampai kepada kita semua. Cerita tentang rahmat yang besar dan yang halusnya. Itu maknanya balik pada basmalah umum itu. Wa ma'anil basmalah majmu'atun fi ba'iha. Dan makna keseluruhan bismillah itu berada pada huruf ba-nya. Pada huruf ba. Dan makna ba itu, panggil huruf jar itu, tapi bukan makna dengan sajalah. Maknanya ringkasan daripada ayat bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Dengan akulah berlakulah apa yang telah berlaku. Dan dengan akulah, ini dengan Allah Ta'ala lah, akan berlaku apa yang berlaku. Zada ba'duhum, dan tambah oleh sebahagian daripada para ulama itu, tambah lagi kata mereka wa ma'anil ba' fi nuqtatiha. Dan makna ba' keseluruhan itu terkumpul maknanya pada titiknya. Apa makna titiknya? Titik itu maknanya titik itu daripada Allah Ta'ala lah. Itu titik yang satu saja titik. Itu Allah Ta'ala, kemudian daripada Allah Ta'ala itulah maka terjadilah semua sekali urusan di dalam dunia makhluk semua sekali. Itulah Allah Ta'ala, itulah Allah Ta'ala itu kan Allah alam yakun qablahu syai'. Ada Allah Ta'ala saja. Dan tak ada yang lain. Jadi jauhlah tafsir itu sampai pada titiknya. Dalam perkara ini kita tengok dalam tafsir Hamka, Dr. Hamka Haji Abdul Malik Karim Amrullah rahimahullah ta'ala, ulama masyhur Indonesia, masyhur Nusantara. Dia seorang yang alim, mengkritik itu maknanya pendapat manusia ni ialah ada betul, ada salahnya, ada juga. Antara komentar pada Pak Hamka menyatakan bahawa ada yang menyatakan semua makna kitab-kitab itu terkumpul dalam Al-Quran. Itu okey. Semua makna Al-Quran terkumpul dalam surah Fatihah. Itu okey. Semua makna Fatihah terkumpul pada Bismillahirrahmanirrahim. Itu kira okey lagi. Semua makna Bismillahirrahmanirrahim terkumpul di dalam huruf ba. Itu sudah agak berat. Tapi boleh lagi dengan makna bika dan maka. Semua makna huruf ba itu terkumpul pada titiknya. Makna semua kitab masa keempat itu terkumpul pada titiknya. Kata aku kalau sampai kat sini aku dah tak boleh. Kata Profesor Dr. Hamka. Profesor Dr. Hamka rahimahullah ta'ala itu satu kritikan lah. Memang kita seronok lah. Sedap. Boleh takwil banyak tapi kalau sampai ke titiknya ramai orang tak faham. Orang tak faham, mengelakkan daripada tafsiran yang menyalahi syarak, itu bahaya. Bahaya. Dia kata sampai pada titiknya itu aku dah tak boleh terima. Ini tengok pada Syirbini pun tengok. Dia kata wazada ba'duhum. Dia tambah kemudian. Dah tambah kemudian. Jadi itulah tentang Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim yang dikatakan oleh siapa nama ni? Oleh Matan Syekh Abi Syuja', Syekh Ahmad Ibn Al-Husain Ibn Ahmad Al-Asfahani. Sampai situ dulu, nanti kita masuk pada Alhamdulillah. Jadi sampai situ, qul qawli hadha
Astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.